Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka Allah Subhanahu wa taala masih lagi mengizinkan kita untuk tinggal di atas muka bumi ini. Maknanya Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberi kita nyawa dan masih lagi membenarkan kita untuk bernapas di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, sedia maklum bahawa manusia ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang mengembara ataupun bermusafir dari satu alam ke satu alam yang luas. Hakikatnya begitu. Jika kita nisbahkan sebagai orang yang mengembara di dunia ini, bermusafir dunia ini seperti kita daripada negara Malaysia berhijrah ataupun bermusafir ke negara luar negeri. Biasanya kalau kita bermusafir ataupun mengembara, kita letaklah dalam tempoh sebulan, tuan-tuan, maka kita akan persiapkan diri kita. Kita persiapkan diri kita dengan bekalan-bekalan yang sepatutnya. Kita siapkan pakaian kita. Yang paling penting kita siapkan wang ringgit kita. Itu yang penting untuk bekalan kita mengembara ke negara luar, tempat tujuan kita dalam tempoh sebulan. Pakaian, beg, pasport, antarabangsa siap, dan kesihatan kita pun mesti bagus, ya. Kalau tidak, kalau kita sakit, jika kita mengembara ke luar negara dalam keadaan sakit, maka dia akan memudaratkan diri kita dan perjalanan kita terganggu. Jadi itulah tamsilan saya kepada kehidupan kita ini, tuan-tuan, yang mana manusia ini mengembara dari satu alam ke satu alam. Untuk pengetahuan tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dikasihi sekalian, manusia ini, kita ini, termasuk saya ini, kita mengembara di 5 alam. Kita ni bermusafir atau mengembara di 5 alam. Alam yang pertama, kata ulama, adalah alam roh. Yang mana alam roh ini terkumpul semua roh-roh. Roh-roh manusia yang Allah jadikan sejak zaman Nabi Adam AS hingga manusia yang terakhir tak tahu siapa, maka terkumpul di alam roh. Termasuklah musuh-musuh Islam seperti Fir'aun, Qarun, dan lain-lain lagi. Berada di alam roh. Kemudian di alam roh itu Allah bertanya kepada semua alam roh. Termasuk kita lah. Allah berkata, Alastu bi rabbikum? Maka jawab roh, qalu bala syahidna. Allah berkata, wahai sekalian roh, apakah aku ni Tuhan kamu? Maka jawab roh, termasuk kita lah ketika itu, bala syahidna. Bahkan kami menyaksikan bahawa engkau lah Tuhan kami. Semua roh mengaku bahawa Allah Subhanahu wa taala Tuhan kita. Ketika itu roh masih lagi taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian roh manusia ini Allah Subhanahu wa taala pindahkan pula. Kita pun mengembaralah daripada alam roh yang luas itu, yang maha luas itu,
dan kita pun tak ingatlah apa yang ada di alam roh ketika itu. Tak ada siapa yang ingat. Tak ada siapa manusia pun ingat kecuali yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran dan yang disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadisnya. Itu sahaja yang kita tahu. Selain daripada itu kita tak tahu apa yang terjadi di alam roh. Maka selepas itu manusia pun mengembara, dipindahkan ke satu alam, iaitu dipanggil alam apa tuan-tuan? Dipanggil alam rahim. Alam rahim. Manusia dipindahkan ke alam rahim, yakni kandungan ibu. Dalam pada itu, dalam kandungan ibu itu, dalam proses kejadian itu, Allah ciptakan manusia dari status ataupun dari berasal dari tanah. Kemudian dari sejenis air yang disimpan dalam tempat yang kukuh, yakni rahim. Kemudian bercantum dengan telur ibu, bercantum dengan air yang datang daripada si ayah. Maka kemudian Allah jadikan segumpal darah pula. Lalu segumpal darah itu Allah jadikan daging-daging kepada manusia itu, tuan-tuan. Kemudian daripada segumpal daging itu Allah jadikan tulang belulang. Lalu tulang belulang itu Allah bungkus dengan daging. Setelah itu barulah Allah menjadikan makhluk yang bernama manusia. Subhanallah. Jadi pada tahap yang pertama tadi manusia di alam roh, kemudian tahap yang kedua manusia di alam rahim ibu. Manusia dalam kandungan ibu. Tuan-tuan, seperti mana di alam roh tadi, ketika kita ini di alam rahim ibu kita, kandungan ibu kita, apakah kita ingat apa yang kita lakukan? Tidak, tuan-tuan. Tuan-tuan, saya semua tak ingat apakah yang kita lakukan di alam rahim ibu. Kita tak tahu. Melainkan apa yang diceritakan oleh para doktor dan ahli saintis yang membuat kajian. Barulah kita tahu bahawa apa yang terjadi di dalam rahim ibu itu. Dan waktu itu kita tak tahu lagi tentang alam dunia ini. Iaitu alam yang seterusnya, alam tempat kita bermusafir. Kita tak tahu lagi. Tak tahu kita, tuan-tuan. Kebiasaannya, manusia itu berada di alam rahim ibu itu lebih kurang 9 bulan, 10 hari. Kebiasaannya lah. Kadang-kadang ada juga yang awal, iaitu dalam lebih kurang 7 bulan. Ya, mengikut apa yang telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu, kita pun lahirlah ke dunia. Maka sekarang, tuan-tuan, kita telah mengembara di dua alam, iaitu pertama, alam roh, ya, kedua alam rahim, dan ketiga alam dunia ini. Alam dunia inilah yang kita berada sekarang sebelum kita menuju ke satu alam lagi, iaitu alam barzah ataupun alam kubur. Jadi tuan-tuan, pengembaraan kita ini sebenarnya masih jauh. Masih terlalu jauh. Sebab itu, di alam dunia ini, yang Allah telah jadikan kita ini, seperti mana firman Allah, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Tidak aku jadikan manusia dan jin itu melainkan untuk beribadah kepada aku itu. Time inilah, tuan-tuan, kita kumpul banyak-banyak bekal kita. Time inilah time kita di dunia ini. Selagi kita bernapas ini, kita kumpul banyak-banyak amal bakti kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Time inilah kita kumpul banyak-banyak bekal kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bekal kita untuk kita bermusafir ke alam yang lebih jauh, yang lebih luas, yang lebih banyak ujiannya, yaitu alam barzah. Jadi apakah bekal-bekal yang sesuai sekali kita bawa? Kalau di dunia ini, kalau kanak-kanak yang pergi sekolah, ibunya akan bagi dia bekal, makanan, minuman, untuk dia makan pada masa rehat. Tetapi untuk masuk ke alam kubur ini, tuan-tuan, alam barzah yang luas ini, kita perlukan bekalan seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Sebaik-baik bekal kamu, kata Allah, adalah takwa. Amalan takwa. Itulah bekal kita.
Amalan takwa inilah yang bekal kita menuju ke satu alam yang maha luas. Tuan-tuan, jangan ingat alam barzah ini sesempit alam kubur. Jangan diingat alam barzah ini seperti kubur yang kita gali, yang dalamnya 7 kaki, yang lebarnya lebih kurang 2 kaki atau 3 kaki itu. Tidak. Sebenarnya alam barzah ini ada satu alam yang lebih luas daripada alam dunia ini, kata ulama. Lebih luas. Kerana orang yang masuk ke alam barzah ini, jika ia orang beriman dan beramal saleh, Allah akan luaskan kuburnya sejauh mata memandang. Kalau ia beriman, orang saleh, mati dalam baik, mati dalam beriman, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan buka sedikit pintu syurga. Kemudian angin-angin daripada syurga itu akan masuk ke dalam alam barzah sebelum masa kiamat nanti. Jadi tuan-tuan, di alam yang ketiga ini, alam dunia ini, ada satu alam yang ujian. Satu alam ujian kepada manusia itu, setakat mana manusia itu ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana yang telah dia berjanji di alam roh itu. Kita telah berjanji di alam roh bahawa Tuhan itu, Allah itu adalah Tuhan kita. Tetapi bila Allah bangkitkan kita ke alam dunia ini, kita lupa. Kenapa apa? Kenapa kita lupa? Kerana dalam diri kita ini Allah telah masukkan juga satu makhluk. Satu makhluk yang menjadi musuh kita juga, iaitu hawa nafsu. Dalam diri anak Adam itu ada hawa nafsu. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Sesungguhnya nafsu itu sangat mengajak manusia berbuat jahat. Sesungguhnya nafsu itu sangat mengajak manusia berbuat jahat dalam diri kita ini. Sebab itu manusia ini, kalau dia dapat melawan hawa nafsu, kalau dia dapat taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia lebih mulia daripada malaikat. Kerana malaikat tidak ada hawa nafsu. Sebab itu malaikat adalah hamba Allah yang paling taat dan tak pernah derhaka walaupun sedikit kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia Allah titipkan hawa nafsu dan akal pikiran. Kegunaan akal pikiran berfikir kepada kebaikan, menghalang daripada melakukan kejahatan berdasarkan ilmu-ilmu yang dipelajari. Tuan-tuan, sebab itu untuk mendapatkan bekalan takwa yang baik, amal takwa yang baik, yang penting ialah kita mesti ada ilmu. Kita mesti ada ilmu pengetahuan. Sebab ilmu itu adalah menyuluh segala amalan kita. Tanpa ilmu maka kita tak dapat mengumpulkan amal takwa. Contohnya tuan-tuan, sembahyang. Sembahyang fardu 5 waktu sehari semalam perlu kepada ilmu. Kalau kita tak ada ilmu, tak tahu rukun-rukun sembahyang, tak tahu bacaan-bacaan sembahyang, apa itu rukun qauli, apa itu rukun fi'li, kita tak tahu, kan? Apa itu rukun qalbi, kita tak tahu, maka kita hentam sembahyang, maka keadaan itu menyebabkan kita sia-sia sahaja. Kerana ilmu penting. Orang yang sembahyang tak tahu bacaan sembahyang, niat sembahyang tak tahu, tapi nak sembahyang, maka dia dikatakan jahil. Al-jahilu aduwullah walau kana abidan. Orang jahil itu musuh Allah sekalipun dia ahli ibadah. Sebab itu tuan-tuan, mari kita belajar ilmu. Dengan kita belajar ilmu, contoh sembahyang, kita belajar ilmu sembahyang, bacaan-bacaan sembahyang, rukun-rukun sembahyang, perkara-perkara yang membatalkan sembahyang, perkara-perkara yang menyebabkan batal wuduk, perkara-perkara yang menyebabkan sah wuduk berkaitan dengan ibadah itu kita belajar sungguh-sungguh, barulah kita dapat membuat satu bekalan ataupun amal kita untuk menuju ke alam barzah yang luas itu. Utama sekali belajar ilmu fardu ain terlebih dahulu. Bila dah selesai ilmu fardu ain yang diwajibkan pada kita, senanglah kita beribadah kepada Allah. Senanglah kita mengumpul amal-amal bakti kita kepada Allah. Dan senanglah kita membawa bekal kita kepada Allah. Kerana kalau kita mati besok, masuk dalam kubur tanpa membawa sebarang bekalan, maka kita akan tersiksa di alam barzah yang maha dahsyat, tuan-tuan. Kita akan tersiksa dalam alam barzah yang maha dahsyat. Waktu itu tak ada siapa yang dapat menolong kita, melainkan amal ibadah kita.
Tak ada siapa yang dapat menolong kita melainkan amal ibadah kita saja, tuan-tuan. Kerana bila kita masuk ke alam kubur nanti, dalam keadaan gelap, gelita, sempit itu, kita akan ditemani oleh amal kita. Maka bila kita masuk ke dalam kubur, kata ulama, kita akan terkejut melihat ada seorang laki-laki seperti wajah kita, seperti paras wajah kita yang cantik. Bercahaya-cahaya wajahnya. Kita pun bertanya kepadanya, wahai kamu, siapa kamu? Maka amal kita berkata, akulah amalan baikmu sewaktu kamu hidup di muka bumi dahulu. Akulah amalan baikmu. Maka ketika itu, orang yang ada amalan baiknya, orang saleh, orang yang baik, maka dia akan tenang berada di alam barzah. Setelah disoal oleh para malaikat, man rabbuka, man nabiyuka, selesai, maka kata malaikat, rehatlah kamu dan tidurlah kamu seperti tidurnya pengantin. Subhanallah. Ketika itulah Allah buka sedikit pintu syurga, hingga masuklah haruman-haruman yang semerbak wangi daripada syurga. Angin-angin yang sejuk daripada syurga. Masya Allah subhanahu wa ta'ala. Aman damailah kita di alam barzah. Hingga kan orang alam barzah, penduduk alam barzah mengatakan, berdoa kepada Allah, ya Allah Tuhanku, cepatkanlah berlakunya kiamat. Cepatkanlah berlakunya kiamat kerana mereka sudah nampak kedudukan mereka di dalam syurga. Hingga kan bila berlaku kiamat besok, kata ulama, orang-orang salih di alam barzah rasa-rasa seperti baru berada 5 minit saja di alam barzah. Kerana tak sedar dengan nikmat yang Allah bagi kepada orang yang selamat di alam barzah ini, nikmat yang Allah bagi. Ada nikmat-nikmat makan dan minum di alam barzah. Nikmat rehat di alam barzah. Tetapi sebaliknya orang-orang yang toleh, yakni orang yang derhaka kepada Allah, kemudian orang-orang yang kafir dan tidak beriman kepada Allah, maka hidup mereka sengsara di alam barzah. Yang mana di alam barzah nanti, Allah akan buka sedikit pintu neraka, maka masuklah kepanasan bahang api neraka yang maha dahsyat. Yang panas itu. Hingga kan penghuni-penghuni kubur yang derhaka kepada Allah, itu berkata, yang kafir pada Allah itu berkata, cepatkanlah berlaku kiamat kerana mereka tak tahan dengan siksaan kubur yang amat pedih. Sebenarnya siksaan kubur dahsyat, tuan-tuan. Kemudian dia pun melihat ada seorang lelaki berada, ataupun ada seorang seperti wajahnya berada, tetapi buruk mukanya, menakut, busuk baunya. Ada seorang berada di sampingnya, orang yang derhaka kepada Allah di alam barzah ini, kata ulama, ada seorang yang berada di sampingnya dalam keadaan huduh wajahnya, busuk baunya, dan menakutkan. Maka ahli penghuni kubur pun berkata, siapa kamu? Siapa engkau? Maka apa jawab orang yang busuk dan bau itu, dan wajah yang menakutkan itu? Katanya, akulah amalanmu yang keji. Subhanallah, menyeramkan, menakutkan. Berada dalam kubur, keseorangan, gelap gelita, kemudian ditemani oleh makhluk yang hodoh, yang menakutkan, yang busuk baunya. Tidakkah itu satu azab, tuan-tuan? Bukan sebentar, selama-lamanya hingga ke hari kiamat. Subhanallah. Sebab itu pentingnya kita membawa bekal ketika berada di alam dunia ini. Banyakkan bekal, tuan-tuan. Banyakkan bekal. Bekerja untuk dunia, bekerja juga. Berbakti untuk dunia, berbakti juga. Tetapi jangan lupa amalan kita di akhirat. Ramai sekarang orang sibuk dengan dunia. Hingga melalaikan mereka. Sibuk dengan dunia, dengan perniagaan mereka, dengan aktiviti mereka, hingga mereka lupa mengerjakan sembahyang 5 waktu. Masuk waktu sembahyang zuhur, mereka tak ingat. Kalau ingat pun, pura-pura tak ingat. Hingga kan laga tak sembahyang zuhur. Masuk asar tak sembahyang asar. Masuk maghrib tak sembahyang maghrib. Masuk isyak tak sembahyang isyak. Masuk subuh tak sembahyang subuh. Begitulah rutin mereka setiap hari berpusing-pusing. Berbulan-bulan, bertahun-tahun mereka meninggalkan kefarduan yang telah diwajibkan oleh Allah SWT kepada setiap orang Islam yang mukallaf, iaitu mengerjakan sembahyang. Akhirnya bila mati besok, masuk ke alam kubur, alam barzah, barulah mereka memohon kepada Allah, minta pulangkan balik ke dunia.
supaya mereka boleh beramal ibadah walaupun sebentar. Inilah sifat manusia. Baru mereka berkata, "Ya Allah, keluarkanlah kami ke dunia walaupun sebentar untuk kami beribadah kepada Engkau, ya Allah. Kami sudah melihat keadaan alam barzah ini yang menakutkan, yang menggerunkan, maka kami beriman padamu, keluarkan kami." Maka ketika itu tidak ada lagi peluang kita untuk kembali ke alam dunia. Sudah terlambat. Sebab itu tuan-tuan, sebelum kita pergi ke alam barzah, maka persiapkan amal kita. Jangan tangguh-tangguh. Jangan tunggu kita sudah jadi orang tua ataupun berniat besok kalau saya sudah berumur 60 tahun, barulah saya beribadah. Jangan tuan-tuan. Kerana mati itu kita tak tahu bila. Orang muda boleh mati, orang tua boleh mati, kanak-kanak boleh mati. Orang yang sudah bersedia tetap mati, yang tak bersedia pun pasti mati. Kullu nafsin za'iqatul maut, kata Allah, setiap yang berjangwa pasti akan mati. Rabbana sami'na farji'na na'mal salihan. Dia berkata, wahai Tuhanku, kami telah melihat azab sengsara, mengeluarkan kami dari alam ini, alam kubur, untuk kami beramal ibadah walaupun sebentar, ya Allah. Maka ketika itu sudah terlambat, tuan-tuan. Sebab itu sebagai peringatan pada kita, kita buat tazkirah, kita buat dakwah, kita menyuruh kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat supaya ingatlah, kumpullah amal banyak-banyak sebelum kita menuju ke permusafiran kita seterusnya, yaitu di alam barzah. Di atas dunia ini tempat kita bercocok tanam. Maksudnya tempat kita bercocok tanam, amal kita cocok tanam untuk bekalan kita di akhirat. Di dunia inilah. Sebab dunia ini, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sesungguhnya dunia ini tiada lain melainkan kehidupan yang menipu daya. Dunia ini hanya menipu daya. Memang cantik dipandang mata. Memang cantik dilihat, tetapi tidak mengalahkan kecantikan, keindahan alam akhirat, yaitu syurga. Jannatul Firdaus dan surga-surga yang lain. Betapa indah, betapa cantik, kekal selama-lamanya. Manusia yang berada di syurga tidak akan mati selama-lamanya. Manusia yang berada di syurga akan hidup selama-lamanya, akan gembira selama-lamanya, akan bersukaria selama-lamanya. Jadi tuan-tuan, sekarang kita berada di alam yang ketiga, alam kubur. Sebagai peringatan, mari kita, termasuk saya, kumpulkan banyak-banyak amal ibadah kita. Kumpulkan banyak-banyak amal kita, bekalan kita untuk menuju ke alam barzah. Yang paling penting kata ulama ialah yang pertama sekali, yang pokok sekali, akidah kita mesti betul. Akidah kita mesti benar, iaitu akidah ahlus sunnah wal jamaah. Jangan kita berakidah syiah, jangan kita berakidah wahabiyah, kawarij dan sebagainya. Tapi akidah kita adalah akidah ahlus sunnah wal jamaah. Kerana kalau kita berakidah selain pada akidah ahlus sunnah wal jamaah, awal-awal lagi, apapun amalan kita, banyak manapun amalan kita, akan tertolak. Tak akan dipandang. Allah tak pandang kita di alam barzah. Tak ditanya, kata ulama, orang kafir tak ditanya, tak ada soal. Memang mereka dah kafir, terus saja masuk alam barzah, terus disiksa. Subhanallah. Bahkan di alam barzah ada satu penyiksaan yang maha dahsyat, di antaranya ialah di alam barzah ada sejenis ular yang Allah bagi sebagai siksaan kepada yang derhaka kepada Allah. Nama ular itu Sujaul Aqra. Ular Sujaul Aqra ini akan menggigit manusia yang derhaka kepada Allah di alam barzah. Sekali sengatan dan gigitannya, maka bisanya selama-lamanya. Kata ulama, andai kata bisa ular Sujaul Aqra ini terkeluar ke atas muka bumi ini, jatuh di atas tanah, maka tanah itu tidak akan tumbuh rumput selama-lamanya kerana bisanya. Subhanallah, tuan-tuan, menggerunkan tuan-tuan di alam barzah ini. Menggerunkan. Kita tak tahu, yalah. Orang kata, tak payahlah bagi tahu nasihat kami, tak payah dakwah kami. Apalah ustaz ni sibuk-sibuk dakwah kami, sibuk-sibuk nasihat kami, tak payah. Kerana kubur itu masing-masing, ini kata mereka. Buat apalah ustaz susah dakwah kami? Kami tahu kubur itu masing-masing lah, kata mereka. Ya, memang kita tahu kubur itu masing-masing. Sebab masing-masing kubur itulah kita bagi nasihat, bagi pedoman dan pengajaran supaya besok kalau kubur masing-masing kita tak dapat tolong-menolong.
Kalau kubur sama, kita boleh tolong-menolong. Tapi kubur masing-masing, bagaimana kita nak tolong? Tuan-tuan, sedar dan insaflah. Ingatlah, renung kembali, bagaimana kita renung, cuba kita fikirkan. Nenek moyang kita yang telah pergi ke rahmatullah, meninggalkan kita. Adakah mereka membawa harta? Tidak. Adakah mereka membawa wang ringgit? Tidak. Pakaian? Tidak. Apa yang mereka bawa? Apa yang mereka bawa? Mereka bawa adalah amal bakti. Kalau ada amal bakti, amal ibadah. Kalau tidak ada, mengharapkan doa-doa anak yang soleh. Kalau ada anak yang soleh. Kalau tidak ada, mengharapkan amal-amal jariah. Kalau ada amal jariah. Kalau tidak ada, mengharapkan ilmu yang bermanfaat. Kalau ada ilmu bermanfaat yang dapat kita salurkan pada masyarakat. Kalau tidak ada, apa kita bawa? Apa bekal kita? Menjadilah kita orang bisa bila masuk ke alam barzah, menjadilah kita orang yang miskin, orang yang papa, orang tidak berharta, sepertilah orang keluar ke dunia ini dalam keadaan tak ada apa-apa, kosong. Tuan-tuan, sesungguhnya kalau orang mati baik, orang mati saleh, orang yang mati saleh kata ulama, yang mati beriman, manusia yang mati beriman, saleh beramal ibadah, ketika dia masuk ke alam barzah, maka dia disambut oleh roh-roh orang-orang saleh. Kerana bila kita masuk ke alam barzah, manusia itu akan dibagi pada dua bahagian. Bahagian yang pertama adalah roh yang baik, dia akan masuk kepada golongan salihin di illiyin, tempatnya di illiyin, di tempat yang tinggi. Manakala orang yang derhaka kepada Allah, orang yang kafir, maka roh mereka akan ditempatkan di sijjin, tempat yang paling bawah. Jadi bila kita datang, kata ulama, datang mati dalam alam barzakh dalam keadaan selamat, jadi orang yang soleh, mukmin yang baik, selamat, maka roh kita akan disambut oleh orang-orang soleh. Gembiranya mereka menyambut kita. Gembira teramat sangat. Lebih lagi gembira, lebih lagi bahagia daripada kita berjumpa dengan kawan kita yang sudah terpisah sekian lama. Maka mereka akan bertanya, wahai Fulan bin Fulan, bagaimana keadaan kamu, bagaimana keadaan si Fulan di dunia? Kalau dia yang suami dan dah meninggal dunia, isteri masih hidup, bagaimana keadaan istriku di atas muka bumi dulu? Kalau dia ada anak, bagaimana keadaan anakku? Mereka bertanya dan bertanya. Hingga kan kata ulama yang mati atau yang soleh ketika itu berkata, janganlah tanya dia dulu, bagi dia rehat dulu. Kerana dia baru melepasi sakaratul maut atau kematian yang menyakitkan. Sebab sakaratul maut ini, tuan-tuan, amat sakit. Amat sakit. Sakit yang paling sakit nombor satu di atas muka bumi adalah mati. Nombor satu. Paling sakit. Kemudian barulah ibu yang bersalin, ya, yang beranak. Yang ketiga sakit gigi. Ini ada kategorinya. Tapi yang paling sakit adalah sakit ketika dicabut nyawa, sakaratul maut itu. Sakitnya yang maha dahsyat, tak boleh dicerita. Tetapi ada keterangan mengatakan bahawa, ulama mengatakan bahawa sakitnya itu seperti orang yang dicincang dengan pedang sebanyak 300 kali di tempat yang sama. Ya Allah, sakitnya pedang dipotong tempat yang sama di badan 300 kali. Bahaya, subhanallah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Sakit tidak terkira. Sakit tidak terkira. Ya tuan-tuan, ini adalah alam dunia dan kita akan masuk ke alam barzah. Seterusnya nanti kita akan masuk lagi ke satu alam yang lebih luas daripada alam barzah ini, yaitu alam akhirat. Kita akan masuk ke satu alam yang lebih luas daripada alam dunia, lebih luas daripada alam barzah, yaitu alam akhirat. Yang mana alam akhirat ini adalah alam yang mana manusia itu akan dihisap, akan ditimbang amalannya di mizan, dan akan dapat minum telaga Kausar bagi yang beriman, haudun Nabi, dan juga dapat meniti siratul mustaqim dan masuk ke syurga atau neraka. Alam akhirat ni kita ada dua tempat pilihan, iaitu syurga dan neraka. InsyaAllah di siri-siri tazkirah yang akan datang, kita akan masuk ke satu topik, iaitu tentang alam akhirat yang lebih luas. Jadi cukup setakat itu tazkirah kita pada kali ini. Moga-moga dapat memberi manfaat pada kita bersama. Tuan-tuan, ingatlah, ya, InsyaAllah berubahlah kita sebelum terlambat. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala.
Yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu.